sebagai memenuhi salah satu janji manifesto Pakatan Harapan. Peruntukan permulaan sebanyak RM60 juta akan disediakan untuk menyediakan vaksin pneumococcal kepada semua kanak-kanak. Bagi memastikan perkhidmatan kecemasan dan trauma lebih responsif, RM59 juta akan diperuntukkan untuk menambah bilangan ambulans melalui kerjasama dengan perkhidmatan ambulans NGO. Sejajar dengan maklumat pembangunan mampan untuk mencapai liputan kesihatan sejagat, sejumlah RM5 juta diperuntukkan bagi menyediakan perkhidmatan klinik bergerak untuk memudahkan penduduk di kawasan luar bandar, terutamanya orang asli, mendapatkan rawatan perubatan.